Ya, Pucung. Terima kasih, Tuan Speaker. Kena membenarkan saya juga manggil berhagian dalam perbahasan ini. Tuan Speaker, baru-baru ini saya ada buat satu laporan dengan MACC, di mana di dalam laporan tersebut saya telah pun memohon supaya MACC mengambil tindakan terhadap Ahli Parlimen Pekan. Oleh kerana beliau kepada saya menurut undang-undang telah pun melanggar undang-undang, khususnya dengan penyalahgunaan kuasa. Tuan Speaker, walaupun laporan polis ini dibuat pada bulan 8 tahun ini, tapi sehingga sekarang, Tuan Speaker, tidak ada sebarang tindakan diambil oleh MACC. Tidak ada langsung usaha yang dibuat oleh mereka untuk menghubungi saya supaya dapat satu kenyataan diambil daripada saya. Ini adalah satu laporan polis yang dibuat oleh ahli parlimen, iaitu saya. Kalau ahli parlimen diperlakukan sedemikian, di mana laporan kita ke MACC dibuat tapi tidak langsung diambil perhatian, tidak langsung dipanggil, not even call for a statement, saya rasa kalau begitu boleh berlaku kepada ahli-ahli Dewan Yang Mulia ini, saya rasa rakyat di luar sana memang tidak ada harapan dalam MACC. Tuan Speaker, apa yang berlaku cukup jelas. Pada 16 hari bulan Ogos 2015, terdapat satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Ahli Parlimen Kota Belud. Beliau mengeluarkan statement atau kenyataan tersebut dalam kapasiti beliau sebagai Strategic Officer Barisan Nasional. Apa yang beliau katakan? Beliau katakan bahawa Ahli Parlimen Pekan, Najib had to stop charge sheet from being served. Stop charge sheet from being served. Dan apakah yang dilakukan dalam keadaan tersebut? Beliau katakan, Prime Minister Dato' Sri Najib Abdul Razak had to take out people. Maknanya, keluarkan beberapa orang after an alleged charge against him or an alleged charge sheet against him had emerged. Selepas daripada itu, beliau mengatakan, there are two theories out there, Mr. Speaker. One is the one you mentioned, dengan izin saya baca. One is the one that you mentioned, that this is a deliberate attempt to stop, delay or interfere with investigations. But there's also a theory, another theory, that there has been a deliberate attempt to criminalize the Prime Minister. Ini apa yang dinyatakan oleh beliau. Tapi apa yang penting adalah ini, Dato' Speaker. Kalau kita lihat kepada Seksyen 23 Akta yang berkaitan, iaitu the Malaysian Anti-Corruption Commission Act 2009, ini dengan cukup jelas menyatakan, dan saya baca 23.1, Mr. Speaker. Now the offence of using office or position for gratification. 23.1, cukup jelas. Any officer of a public body who uses his office or position for any gratification, whether for himself, his relative, associate, or so forth, commits an offence. Now, Tuan Speaker, Allah cukup jelas. Undang-undang menafsirkan officer of a public body, ya, sebagai orang ataupun seorang yang termasuk menteri. Dan di dalam kes Dato' Sri Anwar Ibrahim, laporannya di dalam tahun 1999, MLJ, dinyatakan bahawa perkataan di situ juga melengkungi Perdana Menteri. Jadi cukup jelas, Seksyen 23 ini terpakai kepada seorang menteri, timbalan Perdana Menteri ataupun Perdana Menteri. Nah, ini adalah keputusan mahkamah yang cukup jelas. Apa yang berlaku selepas daripada itu? Kalau kita lihat kepada Seksyen yang seterusnya di dalam akta yang sama, cukup jelas ada satu anggapan di situ. Anggapan yang mana menyatakan seperti berikut. For the purpose of subsection 1, Tuan Speaker, an officer of a public body shall be presumed, until the contrary is proved, to use his office or position for any gratification, whether for himself, his relative, associate,
when he makes any decision or takes any action, Tuan Speaker, in relation to any matter in which such officer has an interest, whether directly or indirectly. Cukup jelas. Kalau seseorang Perdana Menteri mengambil tindakan dalam satu perkara dalam mana beliau mempunyai kepentingan, ianya bermakna beliau melakukan satu kesalahan di bawah Seksyen 23. Clear cut case. Di sini ada satu pengakuan. Pengakuan yang dibuat oleh Yang Berhormat Kota Belud, di mana beliau mengatakan dengan cukup jelas bahawa Perdana Menteri terpaksa ambil keluar beberapa pihak apabila ada berita berkenaan dengan satu casit yang bangkit. Jadi perkara yang berbangkit adalah ini. Saya nak tanya Dato' Speaker, kenapa sehingga sekarang tidak ada sebarang respons yang saya dapat daripada MACC? MACC menyatakan dalam surat khabar, hampir setiap hari kita baca, bahawa mereka tidak takut, no without act without fear and favor dan sebagainya. Tapi kita lihat kelakuan mereka sebalik. Tidak berani untuk mengambil tindakan. Langsung tidak berani untuk panggil pengadu supaya satu keterangan diambil. Saya nak tanya, kenapa ada double standard? Dalam kes Dato' Sri Anwar Ibrahim dalam tahun 1999, tindakan diambil dengan cepat. Beliau dibawa ke mahkamah kerana di situ aduan yang dibuat adalah bahawa beliau telah pun mengarahkan supaya satu laporan polis terhadap beliau tidak disiasat. Laporan di situ dikatakan ada kaitan dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Jadi apabila beliau sebagai timbalan Perdana Menteri mengarahkan supaya tindakan tidak diambil, beliau dipertuduh, diperbicarakan dan didapati bersalah, dipenjarakan. Fakta dia sama dengan kes ini. Kenapa dalam kes ini tidak ada tindakan, Dato' Speaker? Jadi saya di sini minta supaya menteri yang berkenaan jawab kepada saya prosedur yang digunakan pakai oleh MACC. Saya nak tanya kepada MACC, menteri dalam perdana, jabatan Perdana Menteri juga. Perkara yang kedua, Dato' Speaker, apabila kita sebut berkenaan dengan siasatan, saya baca dalam surat khabar sekali lagi, MACC menyatakan bahawa ada tindakan, ada tindakan atau ada siasatan yang dibawa terhadap Yang Berhormat Pekan. Ini bukan saya yang cakap, tapi apa yang dinyatakan oleh MACC. Tetapi mereka menyatakan ini berkaitan dengan isu 2.6 bilion. MACC sendiri mengeluarkan pada 29 bulan Oktober menyatakan bahawa MACC yet to quiz Najib on RM 2.6 bilion. Saya nak tanya, Dato' Speaker, sehingga sekarang kenapa tidak ada sebarang usaha untuk panggil Perdana Menteri ataupun Ahli Parlimen Pekan untuk tanya beliau ataupun siasat beliau berkenaan dengan isu 2.6 bilion? Cukup jelas. Isu itu adalah isu yang melibatkan akaun beliau sendiri. Isu tersebut melibatkan perkara sama ada ataupun tidak, wang tersebut itu adalah wang yang sah dalam akaun beliau. Cukup jelas bahawa suspek yang utama, orang yang utama yang boleh jawab soalan-soalan itu semua adalah Ahli Parlimen ataupun Perdana Menteri sendiri. Jadi kenapa sehingga sekarang diteruskan satu siasatan untuk 4 bulan? Siasat semua kecuali tanya beliau, iaitu suspek ataupun beliau yang disiasat, tidak ditanya soalan. Ini adalah satu perkara yang membawa kepada krisis confidence, a crisis of confidence dalam sistem kita terhadap badan-badan yang diberikan kuasa untuk menyiasat orang. It's a crisis of confidence, dengan izin, Tuan Speaker, on those investigative authorities in this country and whether or not they are capable of doing their jobs. Tuan Speaker, kita ada banyak lagi kes di mana kita dapat lihat. Kita dapat lihat bagaimana kita tidak boleh mengadakan atau menaruh kepercayaan atau harapan ke dalam ataupun ke atas pihak-pihak sedemikian. Dato' Speaker, baru-baru ini kita ada satu perkara atau satu tembakan yang berlaku di Kuala Lumpur. Pada 29 hari bulan Julai tahun 2013, Hussein Ahmad Najadi, seorang yang terkenal, tersohor, a banker, beliau ditembak secara terbuka
di kawasan Bukit Silon. Perkara soal pokok yang kemuka yang bangkit, the principal question which arises, siapa yang mengarahkan tembakan beliau? Dalam kes itu saya setuju, Dr. Speaker, dan di sini saya I will also declare that I act for the son, Dr. Speaker. Tapi it's not for pecuniary interest. Tapi persoalan yang berbangkit, dua orang dipertuduh dalam perkara itu. Satu untuk pembunuhan, iaitu beliau yang melakukan tembakan. Lagi satu, beliau dipertuduh kerana beliau dikatakan membuat usaha untuk, he's the one that provided the weapons for the killing. Anak kepada beliau, iaitu Hussein Najadi, beliau telah melakukan banyak keterangan, banyak kenyataan. Kenyataan di mana beliau menyatakan pihak polis tahu sebenarnya siapa adalah mastermind dalam kes tersebut. Itu adalah kenyataan yang dikeluarkan. Tetapi Datuk Speaker, tidak ada tindakan diambil terhadap mastermind. Masa itu persoalan sama ada ataupun tidak mastermind ditangkap berbangkit, kita tidak tahu. Dikatakan mastermind tersebut itu telah pun melarikan diri dan sebagainya ke China ataupun ke negara lain. Jadi perkara yang dibangkitkan adalah apakah usaha-usaha yang akan diambil untuk membawa balik mastermind tersebut supaya beliau juga boleh dikenakan tindakan. Ini adalah satu rayuan yang dibuat oleh orang awam kepada pihak polis supaya ambil tindakan, kerana orang awam ini hendakkan keadilan. A person who demands justice, asking the police, are you going to take action? Where is this person? Please bring him back and take action. Kerana apa yang berlaku adalah cukup serius. Dr. Speaker, kita di sini memohon supaya tindakan diambil, memohon supaya orang itu ditahan, memohon supaya maklumat diberikan berkenaan dengan status siasatan. Tapi tidak diberikan sebarang jawapan, senyap. Tapi hari ini saya baca dalam surat khabar, Mr. Speaker, Dato' Speaker, surat khabar Kuang Wah yang menyatakan dalam bahasa Cina, artikel tersebut itu menyatakan lebih kurang, after 2 years, the police have finally managed to arrest a 55-year-old man, the main suspect in the case. The police handed over the investigation papers to the DPP. However, having studied the investigation papers, the DPP decided not to charge the main suspect. The CID chief, Dato' Zainuddin, confirmed the arrest and stated that the police arrested Lim Yuen Su at KLIA in early October, 2 or 3 weeks ago, upon his return from China. He added that another suspect known as Four Eyes has been sentenced to death for the murder of Hussein Najadi. Jadi apa yang berlaku di sini? Main suspect dan gelaran itu diberikan oleh polis, bukan saya. Main suspect ditangkap dan dibebaskan. Tidak ada tindakan diambil. Saya nak tanya kepada pihak Jabatan Perdana Menteri, how do we assure the citizens of this country that justice will prevail? Di mana mereka tangkap main suspect dalam kes-kes, mereka bebaskan begitu saja, tidak ada tindakan. I want an answer. Kita perlukan satu jawapan. Kenapa boleh berlaku sedemikian di Malaysia? Yeah. How can suspects like this be allowed to go free? Ini bukan first time, Dato' Speaker. Kita semua masih ingat kes Sultan Tuya. Sehingga hari ini persoalan yang berbangkitlah, siapakah yang mengarahkan pembunuhannya? Bila saya tanya soalan itu, ramai yang marah. Why do you keep bringing it up? Tapi persoalan dia, kita kena kadang-kadang, we have to put ourselves in the shoes of the families. They want to know, kenapa tidak boleh jawab soalan yang cukup cukup senang? Kalau kita ada dua yang dipertuduh, dua orang yang telah pun dibicarakan dan dipertuduh, jelas keterangan menunjukkan beliau tidak, mereka tidak kenal Altan Tuya. Tidak ada sebab untuk mereka begitu saja nak tangkap dia, pergi dia tembak bom dengan dia. Kenapa kita tidak boleh bagi jawapan kepada ahli keluarga? Adakah pihak polis menyembunyikan apa-apa? Saya tidak tahu. Tapi saya tanya soalan itu sebagai ahli parlimen kerana saya nak tahu daripada Jabatan Perdana Menteri. Kita sekarang tahu bahawa Sirul telah pun melarikan diri ke Australia. Kenapa sehingga sekarang kita tengok Jabatan Peguam Negara diam? Dato' Speaker, no answer, no nothing, no mention at all about efforts to bring Sirul back. Saya nak tanya Jabatan Perdana Menteri, saya nak tanya Kementerian Dalam Negeri, apakah sudah jadi? Apakah tindakan diambil? Apakah status kes itu? Adakah kita akan menjalani hukuman gantung terhadap satu daripada mereka? Tak, walhal yang lagi satu lain itu dibenarkan,
Begitu saja? Dibenarkan itu apa nih, melarikan diri begitu saja? So what are we doing about it? I want an answer from Jabatan Perdana Menteri dan juga Kementerian Dalam Negeri. Dato' Speaker, itu bukanlah penghabisannya. Dato' Speaker, dalam tahun yang lalu, dan Dato' Speaker, saya nampak bahawa hari dia adalah exactly one year today. Kita ada satu kes di mana seorang lelaki ditangkap oleh pihak polis dan dibawa ke balai polis di Johor. Beliau ditangkap, selepas daripada itu dibawa untuk riman. Apabila beliau dibawa ke mahkamah untuk riman, didapati bahawa beliau mengalami kecederaan-kecederaan. Dan kecederaan-kecederaan itu kemudiannya telah membawa kepada kematiannya. Dato' Speaker, penama ini adalah Syed Muhammad Azlan bin Syed Muhammad Noor. Beliau meninggal dunia in police custody pada 3 hari bulan November, which is today, 1 year, because tomorrow is the 3rd, 2014. Ibu bapa mereka, Syed Muhammad Azlan datang jumpa saya. Saya bangkitkan. Ketua Polis Negara mengatakan, ya, kita akan siasat. Selepas daripada itu, Ketua Polis Johor menyatakan ini adalah a sudden death dalam lokap. Ini adalah jawapan yang sering kali diberikan. Orang kampung, orang susah, mereka tidak berdaya untuk lawan. Mereka akan terima saja. Tapi kita bangkitkan. I ask for action. No answers from the police. Langsung tidak ada. Sehingga sekarang. Tapi apa yang berlaku? Dato' Speaker, semalam ada satu laporan yang dikeluarkan. Ada satu siasatan yang dijalankan oleh Suruhanjaya Integrity Agency Penguatkuasaan. Yang Mat, kalau yang Muhammad, Defense Counsel kena declare interest. Yes, saya sudah. Sudah? Saya sudah. Baik. Ya. Saya sudah. Dan saya untuk rekod juga, it's not pecuniary. So tidak ada kita buat pro bono, so I don't come under. I stand guided by Dato' Speaker. Terima kasih. Terima kasih. Apa yang penting adalah untuk kita lihat apakah findings dalam siasatan tersebut, Dato' Speaker. I read. Kematian, these are the findings of that inquiry. And it is shocking. Again, we've had so many cases. We had Teo Beng Ngoc, we had Coogan. And now, of course, we have the case of Azlan. Kematian Syed Muhammad Azlan mempunyai kaitan dengan penggunaan kekerasan secara fizikal oleh pihak polis yang menjalankan tangkapan dan soal siasat ke atas si mati. Clear cut finding that his death was caused by violence used by the police. Beliau mengalami, Dato' Speaker, 61 jenis kecederaan di bahagian muka, badan dan kedua belah kaki. Sebahagian daripada kecederaan yang dialami oleh si mati konsisten dengan kecederaan semasa berusaha mempertahankan diri daripada kekerasan fizikal yang dilakukan ke atasnya oleh anggota-anggota polis. Clear cut, you arrest him, take him to the lockup, you physically abuse him, he dies as a result. Findings daripada agensi. What is more important, Dato' Speaker? And ini cukup penting. Findings. Number 3. Terdapat perlakuan gangguan bahan bukti yang material oleh anggota PDRM, iaitu number 1, membersihkan tempat kejadian sebelum dilawati dan diperiksa oleh pegawai perubatan. Number 2, melupuskan tikar getah dan kapet yang dipercayai mempunyai kesan darah si mati di tempat kejadian tangkapan. Dan number 3, perlakuan menyembunyikan, menghilangkan saksi mata yang melihat kejadian tangkapan si mati. Dato' Speaker, this is a shameful report that reflects on PDRM. This kind of a report is enough for the Ketua Polis Negara to resign. Cukup jelas. Kalau saya sebut sebagai ahli parlimen pembangkang, dimarah, dikata, oh, where is the proof? Sekarang kita ada laporan. Laporan daripada agensi kerajaan, Suruhanjaya Integrity. Adakah tindakan akan diambil? Ataupun adakah kita akan lihat kes ini ditutup? Dato' Speaker, bila saya sebagai ahli parlimen, saya mengatakan dalam negara ini ada pihak polis yang cover up kes dan sebagainya. Saya diugut, diminta tarik balik kalau tidak ada bukti, kalau tidak digantung.
That's what happens here. Sekarang saya ada cadangan. Cadangan. Apakah cadangan yang dibawa oleh Suruhanja? Dinyatakan sedemikian. Cadangan yang dinyatakan Datuk Speaker, terdapat perlakuan serangan bersifat jenayah yang melibatkan unsur niat bersama atau pensuhabatan, abetment, oleh anggota PDRM yang terdiri daripada anggota pasukan tangkapan bagi melakukan kekerasan fizikal secara sengaja ke atas si mati yang telah mengakibatkan kecederaan dan kematian ke atas si mati. Dan perlakuan ini adalah merupakan jenis kesalahan bersifat jenayah di bawah undang-undang, khususnya Datuk Speaker, kesalahan di bawah Seksyen 302 murder dan Seksyen 325 Kanun Keseksaan, dibaca bersama Seksyen 34 atau Seksyen 107. Shaw diberi dikeluarkan supaya peguam negara bagi pendakwaan jenayah dibawa terhadap pegawai, bahawa pendakwaan jenayah dibawa terhadap pegawai dan anggota PDRM yang dilakukan atau dikatakan melakukan kesalahan. Ini Parlimen, Datuk Speaker. Saya bawa dalam Dewan yang mulia ini. Kita lihat sama ada ataupun tidak tindakan akan diambil. Jadi, Datuk Speaker, kita ada kes di mana laporan polis atau laporan MACC yang dibuat oleh ahli parlimen juga tidak disiasat. Kerana orang-orang yang terlibat, clear cut case of abuse of power and alleged abuse of power, not investigated. Kenapa? Kalau investigated, kita dapat laporan sebegini yang menyatakan pihak polis boleh menyembunyikan kebenaran. They get rid of evidence. They don't charge people. Why? Kerana pihak polis, mereka itu adalah satu pasukan. If something happens among themselves, no action be taken. Why? Because they protect each other. Jadi apa yang kita hendak lakukan? Kita lihat, Dato' Speaker, keadaan yang cukup menekankan. Tidak cukup itu, Dato' Speaker, yang baru berlaku. The latest modus operandi adalah ini. Dato' Speaker, sekarang pihak-pihak kongsi gelap menggunakan polis untuk culik orang awam dan serahkan kepada geng-geng tersebut supaya mereka boleh melakukan apa yang mereka nak dengan orang itu. I see Tuan Speaker's eyes very concerned. It's true. Saya nak ambil satu laporan. Laporan ini berkaitan dengan beberapa orang yang telah pun hilang daripada muka bumi, khususnya di kawasan Puchong dan di kawasan persekitaran Selangor. Apa yang berlaku, Tuan Speaker, dalam kes dua orang penama, iaitu Manogaran Raja Krishnan dan Ganesan Wiyapuri? Mereka ada di satu kilang. Tiba-tiba ada tiga orang preman dan seorang yang beruniform yang datang untuk tangkap mereka. Mereka tangkap, bawa kedua-dua orang ini. Lepas itu kedua-dua orang ini hilang. They disappear. Laporan polis dibuat, pihak polis kata memang kita tak tahu berkenaan dengan tangkapan ini. Kemudian apabila tekanan dibawa, polis di situ melakukan siasatan, mereka menjumpai dua mayat. Kedua-dua mereka mati. Mr. Speaker, I again declare that I don't act for them, but I'm told and informed that just two days ago, these four or five people were charged in Selayang Magistrates Court. Tapi untuk membawa kepada persoalan, bagaimana rakyat Malaysia ini selamat? Dato' Speaker, lepas daripada ini kalau keluar Dewan, seorang anggota polis datang dalam seragam, jangan ikut dia. Jangan. Terus pergi balai polis. Di situ pun kena jaga. Kerana kalau kena pukul, mati, dia orang pun kata, dia orang tak tahu apa-apa. What is happening to our system? At all levels, Datuk Speaker. It's a shame. Tapi setiap tahun saya bawakan perkara ini, dikatakan okey, kita akan ambil tindakan, akan dipertingkatkan dan sebagainya. Perkataan besar-besar daripada kamus digunakan. Semua telah digunakan. Tapi mana kita lihat niat? Where do we see a true intent to deal and resolve with these problems? Jadi Datuk Speaker, saya minta supaya diberikan pencerahan berkenaan dengan perkara ini.
Ini adalah satu perkara yang serius dan saya rasa ini adalah satu perkara dalam isu atau kepentingan awam. Tuan Speaker, two short issues. Yeah. Satu, Tuan Speaker, saya rasa Dato' Speaker pun tahu. Setiap tahun saya bangkitkan isu berkenaan dengan tol di Puchong. Diberi banyak keyakinan. Don't worry, YB. Tengok Johor, kita tak charge. Tengok Sarawak, kita tak charge. Kita akan bawa, kita akan kaji, kita akan timbang. Macam-macam perkataan sekali lagi digunakan untuk kurangkan. Tapi apa yang kita lihat, tol di kawasan LDP dipertingkatkan, ditinggikan. Saya nak minta penjelasan, kenapa yang berlaku sedemikian? Seharusnya apa yang berlaku? Dan saya mau repeat again, places like Puchong, Tan Sri Speaker, jam all the time. Sekarang hujan, bukan saja jam, banjir, Dato' Speaker. Pergi sana tengok macam mana. Kita ada satu highway, dia macam ular sawah tau. Kalau kita lihat daripada helikopter, I'll show you a photo tomorrow. Kita tengok 4 lane, then there is 12 lanes untuk dia kutip tol. Gemuk di situ. Jam. Jam. Tol pun naik. Kita menentang, kita minta supaya tol dikurangkan. Dikatakan, okey, kita akan kaji, tapi dinaikkan. Kenapa? Saya rasa kita seharusnya ada satu jawapan yang komprehensif. Kita nak tahu, kalau volume, jumlah kereta yang apa ni yang naik, seharusnya apa yang berlaku, tol ini berkurangan. Betul tidak? Betul. Tapi kita lihat jumlah kereta lebih, tol juga naik. Kita ni buat aduan, tidak ada kerajaan Barisan Nasional kata ya, ya, ya. Tapi yang diberlakukan sebaliknya. Inilah cara yang biasa Barisan Nasional. Jadi Dato' Speaker, saya minta supaya jawapan diberikan. Dan isu yang akhir, saya telah pun bangkitkan 3 kali dalam Dewan Mulia ini. Dan diberi janji supaya akan diberikan satu jawapan berkenaan dengan isu isu banjir di Puchong. Sehingga sekarang tidak ada jawapan. Saya nak minta kawasan kampung-kampung, Dato' Speaker, setiap kali hujan lebat kita ada banjir yang besar. Banyak kerosakan yang dialami. Saya nak tahu apakah kita akan lakukan. Satu kawasan Puchong yang dikatakan central, most central to KL, tapi keadaan ini masih berlaku. Saya minta Dato' Speaker, kita bagilah sedikit ruang, kita bagilah sedikit perhatian kepada masalah-masalah seperti ini. Ini melibatkan orang kampung, ini melibatkan orang yang kerja setiap hari. Mereka tidak boleh melakukan atau melalui keadaan sebegini untuk selama-lamanya. Saya minta menteri bagi saya satu jawapan. Saya nak tahu bila janji nak bagi jawapan, at least answer the question. Bagi tahu kepada saya, bolehkah kerajaan mengatasi masalah tol dan bolehkah kerajaan mengatasi masalah banjir? Itu dua perkara yang saya ingin tahu selain daripada apa yang saya bangkitkan tadi. Terima kasih.